بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim Wala hawla wala quwwata illa billahil al 'alil 'azim Allahumma arzukna fahman nabiyyin wa hifzhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpah rahmat keizinan dari Allah Subhanahu Wa Taala kita terus dapat tunduk dan patuh beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala dan berbincang tentang hal-hal ilmu khususnya berkaitan dengan agama insya-Allah kita menyambung perbahasan membaca kitab Uh, Ulama besar kita, Imam Al Ghazali rahimahullah dalam membahaskan tentang bab ilmu, bab ilmu dalam karya besarnya Ihya' Ulumuddin. Kerana bab pertama ini memberikan kita uh, dasar ataupun peta kepada ilmu-ilmu uh, yang penting yang harus kita ada untuk memandu kita dalam menjalani kehidupan kita. Kerana hidup ini harus ada panduan. Sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang mengaku muslim, kita harus memahami apakah pandangan agama kita terhadap hakikat kehidupan. Yang pasti berdasarkan apa yang telah kita baca dan ikuti Urayan para ulama kita berdasarkan sumber agama kita Al-Quran dan Al-Hadis Bahawasanya kehidupan kita ini punya matlamatnya Kehidupan dunia kita ini merupakan kehidupan yang amat sementara tetapi kita ada satu kehidupan yang lebih jauh yang lebih kekal yang lebih abadi yang lebih baqa' iaitu kehidupan akhirah. Malah menurut al-Quran kehidupan akhirat itulah yang sebenar-benarnya kehidupan. Kerana apa? Kerana kehidupan akhirat itu dia tiada tiada penghujungnya. Kehidupan akhirat itu dia serba sempurna. Dia serba sempurna. Kalau kita mendapat kesejahteraan dan kebahagiaan Maka kesejahteraan dan kebahagiaan kita di akhirat itu sempurna sifatnya Dan kalau kita mendapat balasan buruk Hukuman buruk dari Allah SWT pun Hukuman itu hukuman yang sempurna Kekal abadi Jadi itulah yang sebenar-benarnya kehidupan Dan dunia ini harus dipandu Untuk kita menuju kepada kehidupan yang sebenar tersebut. ini merupakan salah satu daripada rukun kepada keimanan kita iaitu percaya kepada kehidupan akhirat. Percaya kepada adanya hari yang lain selepas kehidupan kita di dunia ini. ini yang yang penting yang harus menjadi kita punya kerangka fikir framework worldview kita bukan kepada kita sahaja kepada semua anak-anak kita, ahli keluarga kita dan masyarakat kita. Hari ini orang selalu terlupa kepada hari akhirat kerana dia rasa hari akhirat itu jauh lagi. Tetapi hakikatnya hari akhirat itu amat dekat kerana walaupun kiamat masih jauh tetapi kiamat kecil sentiasa dekat dengan kita iaitu kematian kita. Malah Kehidupan kita di dunia ini pun sudah ada dalam kehidupan ini banyak unsur-unsur akhirat. Kita baru saja selesai solat. Ini urusan akhirat sebenarnya. Urusan solat kita ini urusan akhirat. Tak ada apa kita untung di dunia ini dalam urusan uh, solat ini kan. Tak ada orang bayar duit. Lepas kita solat ada ke keluar sana nanti akan orang bagi cek kat kita. Berapa kali dah solat? Ada solat sunat ke tidak? anak ceng terus dapat tidak yang kita lakukan di masjid ini urusan ibadah kita ini semuanya urusan cucuk tanam kita yang hanya kita akan semai sorry kita akan uh, tuai dia punya hasil itu di akhirat nanti ha jadi ini merupakan urusan ukhrawi maknanya akhirat dan dunia itu dalam Islam dalam kehidupan seorang muslim dia tidak terpisah akan ha, dia tidak terpisah. Malah akhirat itulah yang menjadi kompas kehidupan kita, yang jadi kita punya wish. kita, wayz nah eh? orang bawa kereta sekarang ni ada wish dia sentiasa saja destination kan? Kita pun type destination kita. Ah ha, sepatutnya tiap-tiap hari pagi-pagi bangun pagi kita wayzkan kita punya kehidupan kita. Kita ni nak ke mana? Betulkan balik kita punya kompas kehidupan. Kita nak ke akhirat. Kita nak ke akhirat Malah kalau orang tanya Awak ni orang mana ha, Kita kata orang Kedah Orang Perak Sepatutnya kita kata kita orang akhirat Sebab nanti kita semua akan pulang ke sana kan? Itu kampung kita yang paling abadi Datang kita dari sana Kembali kita pun ke sana Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Akhirat itu maknanya kita kembali kepada Allah Kerana itu merupakan Kehidupan yang paling abadi. Nah untuk kita memahami itu, kata Imam Al-Ghazali, kena ada ilmunya. Kena ada ilmunya. Ha, sebab itu panjang Imam Al-Ghazali berbicara tentang ilmu tentang akhirat itu. Ada dua jenis. Ha, ulang kaji ya. Ada dua jenis. Satu, ilmu tentang akhirat itu dipanggil ilmu mukasyafah. Special knowledge. Ilmu khas. Yang itu diberikan hanya orang-orang yang terpilih. Siapa dia yang terpilih yang akan diberi ilmu mukasyafah oleh Allah Subhanahu taala ini? Yaitu orang-orang yang hampir kepada Allah Subhanahu taala. Orang-orang yang berusaha untuk takarub, mendekatkan dirinya kepada Allah SWT dengan segala amalan-amalan ubudiyah, amalan -amalan, ubudiah, amalan ibadatnya kepada Allah Subhanahu taala. Maka dia akan mempunyai ruang dan peluang untuk mendapat satu ilmu yang dipanggilkan ilmu mukasyafah, ilmu yang Tuhan singkapkan hakikat hijab hakikat itu sehingga kita mengetahuinya sekaligus tanpa memerlukan uh, pembelajaran tetapi ini ilmu yang special dan tidak boleh takkan diberikan kepada uh, any tom dick and harry kan orang-orang tepi-tepi jalan yang yang suka-suka ho ha ho ha semai yang pun tidak apa-apapun tidak tiba-tiba dia kata malam tadi aku dapat ilmu mukasyafah Ah ha, lepas aku lepak apa tepi jalan nyanyi-nyanyi suka-suka tu tiba, tiba aku dapat dia kata revelation ha, ini semua palsu. Kalau ada yang aja itu tolak ke tepi. Ha, itu bukan ilmu mukasyafah. Itu mungkin datang dari syaitan. Kalau dia dengar pun dia bukan datang dari syaitan. Mukasyafah ini adalah ilmu khuduri dia panggil ilmu yang datang atau ladunni, ilmu yang datang di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ilmu yang kedua hari akhirat ni kata Imam Ghazali ialah ilmu muamalah. Malah kata Imam Al-Ghazali yang muamalah ini yang penting. Mukasyafah tadi hanya akan kita dapat sekiranya kita berusaha untuk mempelajari dan mendalami ilmu muamalah. Apa dia ilmu muamalah ini? Ilmu muamalah ini kata Imam Al-Ghazali ialah ilmu berkaitan hati dan jiwa. Kenapa berkaitan hati dengan jiwa? kerana pada hati itulah nanti akan menentukan kita ni ingat akhirat ke tidak pada hati itulah letaknya nanti tumpuan kita kepada akhirat itu dan kalau hati itu tidak dibersihkan penuh dengan kotoran penuh dengan dengan perhiasan-perhiasan uh, uh, dunia ini kata Imam Al-Ghazali maka hati itu akan terhijab daripada mendapat ilmu mukasyafah tadi akan terhijab daripada mengingati kampungnya yang abadi iaitu kampung akhirat dia akan ingat kampung dia kat sini je kat mana kedah pinang pulau Pen apa negeri sembilan kampung dunia ni dia ingat sangat-sangatlah sebab itu kampung yang dunia yang dana yang dekat yang rendah yang ula bukan yang akhir Sedangkan al-Quran kata wal akhiratu khairul laka minal ula yang akhirat itu yang sebenarnya lagi baik untuk kamu. Yang harus kamu ingat, yang harus harus kamu tumpukan. bukanlah bermakna dunia ni kena ditinggalkan. Tetapi macam tadilah kehidupan di dunia ni harus dibetulkan panduannya itu untuk menuju ke akhirat. Kerana dunia ini adalah mazraatul akhirah, merupakan tempat kita bercucuk tanam yang nanti di akhirat nanti kita akan tuai. Dunia inilah tempat jambatan untuk kita menuju kepada akhirat. Maka dunia ini juga tidak boleh dibuang tetapi dunia ini harus dibetulkan perjalanan kita untuk kita nantinya menuju kepada jalan menuju akhirat tadi. Jadi sebab itulah hal-hal hati ini merupakan hal yang dititik beratkan dalam ilmu berkaitan dengan akhirat. Dan ilmu-ilmu itu kata Imam Ghazali dipanggil ilmu muamalah. Kita dah sebut dah hari tu. Ilmu tentang apa? Tentang uh, nak buang sifat tamak, sifat riak, sifat ujub, sifat suka membangga diri, sifat suka uh, uh, memperkatakan sibuk dengan hal orang tapi tidak menjaga kita punya urusan untuk menuju ke akhirat dan banyak lagi. Hal-hal yang buruk yang dipanggil mazmumah yang harus dibuang dan hal-hal yang mahmudah yang terpuji yang harus kita gilap dan tanam ke dalam hati kita. Jadi itulah yang dipanggil ilmu akhirat. Lawan kepada ilmu akhirat ini adalah ilmu dunia. Ilmu dunia bukan lawanlah maknanya dia punya dia punya opposite kan? lawan ni macam benda tu tak penting tetapi kita dah kata tadi dunia ni pun penting juga ada juga ilmu yang harus kita tahu ha, ilmu tentang dunia ini berkaitan agama dipanggil ilmu fiqih ilmu fiqah ilmu hukum hakam, zahir itu juga penting itu juga penting itu juga harus dipelajari tapi kata Imam Ghazali yang Imam Ghazali kritik ini Imam Az Ghazali tekankan ialah ada dalam kalangan hatta para ulama yang terlalu menekankan zahir ini sehingga melupakan yang batin. Yang terlalu menekankan dunia sampai lupa tentang akhirat. Yang terlalu menekankan tentang hal hukum hakam sahaja tetapi tidak menekankan tentang semangat di sebalik hukum hakam itu apa? Contoh, kalau solat itu hanya ditekankan tentang sah batalnya sahaja, hanya ditekankan tentang macam mana rukun dan syaratnya sahaja, hanya ditekankan tentang uh, berdiri tegak, uh, lurus tangan dan lain-lain lagi. Tetapi hati yang merupakan perkara paling penting yang perlu dijaga ketika solat itu tidak dibicarakan. Sedangkan kata Imam Ghazali itu yang paling penting kan kalau betul semua solatnya angkat tangannya rukuk sujudnya betul tapi hatinya entah ke mana tak ingat kat Tuhan pun tidak ada makna walaupun perfect perfect dia punya syarat rukun solatnya cuma cukup tetapi hatinya yang merupakan perkara yang paling penting untuk dia beriman mengingati Allah itu tidak dijaga maka itu kata Imam Al-Ghazali sia-sia sahaja Ha, sebab itulah penekanan yang diberikan dalam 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 bab inilah dalam bab ini adalah penekanan untuk menjaga hati. Ha. Kenapa tak bicara tentang hukum hakam? Ah ha, bukan di sini tempatnya. Yang itu kita dah belajar dalam fiqh. Ada ustaz kan yang mengajar dan baca kitab fiqh. Ha, hukum hakam itu penting juga tetapi di sini Imam Ghazali banyak menekankan tentang nak menjaga hati ini. Baik kita sambung ya. Dalam masa kita pendek ya. Intronya panjang. Tak apa, dapat sikit-sikit pun tak apa. Lepas ni dah Ramadan. Okey. Kita baca uh, 9 muka surat 99. Sikit-sikit uh, pun dah 99 muka surat Kita baca ni eh? Banyak dah Ya yeah, bila lah? Eh? Dah boleh jadi ulama' dah ni Dekat 100 muka baca ni ha, uh, InsyaAllah dia kata Maka Muka surat 99 ni atas tu Maka pandangan ulama' fiqah mengenai fardu ain itu adalah bersandarkan kepada kepentingan dunia. kepentingan dunia ni bukannya maknanya yang buruk. Tetapi macam tadilah fiqh itu dia menguruskan urusan dunia ini, urusan jasmani, urusan gerak-geri kita, urusan uh, perbuatan ibadah kita. Uh, tetapi ada yang ekstrim kata Imam Ghazali. Ulama fiqh pun ada yang ekstrim tadi, hanya menekankan yang dunia sahaja sedang ini bersandarkan kepada kepentingan akhirat. Ha, kan? Maknanya ada hatta para ulama yang dikatakan fardu ain itu hanya ditekankan urusan-urusan tadi saja, hukum-hakam apa, apa. Sedangkan dalam konteks fardu ain ni kata Imam Ghazali yang lebih penting ialah macam mana manusia ni harus dipandu untuk dia menuju ke akhirat itu dengan betul. Maknanya jangan hanya dengar lihat luarannya sahaja. Ha, kan? Contoh lain, tutup aurat. Ha, baguslah, tutup aurat tu bagus. Ha, tapi kadang-kadang hanya ditekankan tutup aurat, tutup aurat. Tapi yang dalamnya itu, kefahamannya itu. Kenapa dia kena tutup aurat? Ha, itu tak, kita nampak hari ini, kadang-kadang tutup auratnya di fashion pula. Macam-macam ha, jenis tudung sekarang ni yang dijual. Tapi akhirnya penekanannya apa? Fashion itu. Semangat tutup aurat itu apa? Ha, itu tidak dijaga. Kadang-kadang kepala tutup. Tapi badannya semua nampak. Bentuk badannya semua nampak. Jadi yang mana falsafah menutup aurat? Menutup aurat ini untuk menundukkan pandangan orang lelaki. Ha, kan? Tapi kalau rambut tutup. Tetapi belakangnya bukan main solid lagi. Bukannya orang apa lagi orang tengok kan lagi orang tengok. Jadi hilanglah dipanggil maqasid dia sebab dan macam mana nak menuju ke akhirat kalau hal-hal yang ditekankan hanya hal-hal luaran. Nah itu maksudnya agama tu dia ada luar dan dalam. Imam Al-Ghazali ini banyak menekankan hal dalaman. Okey. Bila ditanyakan kepada seorang ahli fiqh tentang arti dari arti-arti ini Nanti saya uraikan ya Umpamanya tentang ikhlas Atau tentang tawakal Atau tentang menjaga diri dari sifat riak Maka dia akan Tertegun Ini uh, dalam bahasa Arab dia panggil tawaqqafu fihi Dalam bahasa Arabnya Maksudnya macam ni Kadang-kadang sebahagian orang fiqah Ataupun ulama fiqah ni dah terlampau sangat uh, Membahaskan Hal-hal hukum hakam zahir ini bila ditanya kepada mereka hal tentang riak tentang ujub tentang macam mana membersihkan hati mereka macam macam uh, tak tahu nak jawab uh, ini bukan urusan saya saya punya urusan hukum hakam saja uh, kan halal haram saja sah batal saja itu saya fiqh tapi agama bukan begitu kan kita tak bolehlah kita kata kita orang fiqh kita hanya pentingkan yang luaran ni saja. Hal-hal hati ni, ah, ni tanya ustaz lain Tak boleh Kerana agama itu satu keseluruhan Malah kita kata tadi Yang luaran itu dipandu oleh yang dalaman Maka sudah pasti yang itu juga harus ditekankan dengan kuat Jadi orang ni kadang ditanya tentang hal-hal macam Riak, tawakal ni hal-hal dalaman lah Maka dia akan tertegun Sedangkan kerana fardu ainnya bila diabaikan akan mendatangkan kebinasaan di akhirat. Disebabkan kepentingan hal-hal tadi, tawakal, menjauhi riak, menjauhi ujub ini, kalau diabaikan kata Imam Ghazali, inilah yang akan merosakkan agama seorang. Inilah yang akan nanti di akhirat orang-orang yang mengabaikan perkara ini akan nanti di akhirat merasa menyesal. Kenapalah aku sibuk dengan hal hukum hakam luaran saja yang hati ini aku tak jaga. Ha, itu maksudnya. Sedangkan itulah nanti di akhirat yang menjadi perkara penting yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salat misalnya yang akan di, yang akan dilihat oleh Allah ialah khusyuknya. Tumpuan hatinya kepada Allah SWT Itu yang akan betul-betul Kalau tidak nanti tidak ada makna Solat-solat yang tanpa ada khusyuk ha, Puasa misalnya ha, Puasa tapi puasa sebab nak selim badan contoh kan contoh jadi Ramadan ni dia seronok bukan seronok sebab apa sebab seronok dah lama dah nak apa nak selim badan tapi bulan lain tak boleh bulan Ramadan dah terpaksa tak makan maka itulah masa yang terbaik untuk selimkan badan ha, niat dah tak betul niat dah tak betul sedangkan puasa tu kata al-Quran kutiba alaikumus syiam kama kutiba alal ladzi namin qablikum la'allakum tattaqun Diwajibkan puasa kepada kamu Sebagaimana diwajibkan kepada umat-umat terdahulu Untuk apa? Untuk semoga kamu itu bertakwa Takwa itu hal dalam kan? Takwa itu hal hati Rasulullah kata At-taqwa ha-huna Rasulullah tunjuk kat dada ni At-taqwa ha-huna Takwa itu urusan ni Urusan hati ha, Maknanya hati itu yang harus dijaga Termasuklah ketika kita sama ada bersolat, berpuasa Pergi haji pun macam tu juga ha, Pergi haji kita ni dah lama tak berjalan lah yang Jom kita pergi umrah ha, Balik umrah kita singgah Turki Kita singgah Dubai ha, Itu pula planning dia ha, Habislah Sedangkan umrah haji itu pun sama juga semangatnya ialah semangat takwa juga semangat mengambil semangat Nabi Ibrahim alaihi salam yang berkorban bersusah payah. Ha, itu semangatnya, semuanya semangat akhirat kan? Kalau kita tengok ibadat-ibadat ni semuanya semangatnya lah semangat akhirat dan semangat jiwa dan hati yang khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi disebabkan penekanan yang silap ini hanya kepada perkara luaran itu maka ramai yang lupa tentang matlamat akhirat. Tetapi kata Imam Ghazali, cuba tanyakan tentang li'an. Li'an ni maknanya kita kita mencela atau melaknat orang zihar kita menyamakan isteri kita dengan mak kita itu semua dalam fiqah lah ni urusan fiqah lah ni hukum hakam berlumba kuda lumba kuda ni macam kita hari ni toto lah kan main judi main judi dan memanah Nescaya akan diletakkan di hadapanmu berjilid-jilid buku dengan terpeinci dan mendalam. Dia boleh hurai secara mendalam dia bawa ini kitab ini kitab ini cakap ini kitab tu cakap ni dia kata jadi hukum hakam fiqah ini bagi orang fiqah yang ekstrim ni kata Imam Ghazali dia boleh hurai begitu panjang sekali tanya bab tawakal ria apa semua eh ini saya tak tahu this is not my my field of expertise you can ask other other scholars Atau ha, tak bolehlah begitu jadi seolah-olah agama tu pun macam separuh-separuh aja sedangkan agama itu keseluruhannya Memang Imam Ghazali mengkritik ini Mengkritik fukaha Tapi kita boleh ambil dia punya hikmah Sebab kita pun sama juga Kita beragama Jangan kita duk tekankan hal-hal hukum hakam sahaja Yang penting Penting hukum hakam tu Tetapi jangan lupa Di sebalik perkara-perkara yang kita lakukan Amalan-amalan ini Semuanya akhirnya untuk kita menetapkan hati kita ini Hanya beriman kepada Allah dan matlamat akhir kita adalah untuk menuju ke akhirat nanti dan bahagia di akhirat nanti. Ha. Kalaupun ada yang diperlukan, ejak eh, berjilid-jilid buku dengan terperinci yang mendalam, yang menelan banyak waktu, padahal sedikit pun tidak diperlukan. Bukanlah masuk Imam Ghazali itu yang huraian panjang-panjang tu tak perlu pun kan yang boleh kata oh, ni, qawol ini kaul ini kaul itu itu tidak perlu orang nak sekarang ni apa yang penting untuk diberamal. Ah ha, kita pun macam tu jelah dalam fiqh ni janganlah nanti nak terlampau mendalam dia punya hukum hakam sampai akhirnya solat ke tidak. akhirnya buat ke tidak apa yang dah difaham macam-macam kaul dan ijtihad ulama itu ah yang paling penting beramal tentang hal tersebut. Kalaupun ada yang diperlukan, nescaya tidaklah kosong negeri dari apa dari orang yang menyanggupinya, ha, kan? Kata Imam Ghazali, kalaulah fikah itu penting pun, dia kata ramai orang yang boleh bahas tentang hukum hakam ni, tapi tak ramai orang boleh bicara tentang hati tadi. Ha, itu maksudnya. Dan cukuplah letih dan payah padanya. Lalu sentiasa ia berpayah-payah padanya malam dan siang, pada menghafal dan mempelajarinya dan melupakan dari apa yang penting dalam agama. Ini yang ekstrim lah, yang ekstrim. Tapi kalau kita pergi tengok ulama-ulama kita dulu, tak begitu kan? Sebab itu kalau kita tengok ulama-ulama yang hebat dahulu, fiqahnya hebat, tasawufnya pun hebat juga. Termasuk ulama-ulama Melayu kita. Daud Al-Fatani misalnya yang kita duk baca kitab-kitab fiqahnya, Muniatul Musalli dan lain-lain tu. Dia juga ada kitab-kitab akidahnya. Dia juga ada kitab-kitab tasawufnya. Jadi, ulama'-ulama' dahulu dia mencerminkan ke, kesempurnaan agama. Ada bab akidahnya, ada bab fiqahnya dan ada bab tasawufnya. Jadi, kita pun macam tu. Bila beramal, bila beragama ini pastikan agama kita ni dia lengkap tiga-tiga ciri ni paling kurang eh. Ni tiga asas yang selalu disebutkan oleh para ulama berdasarkan hadis Jibril tu. Ada iman, ada Islam, ada ihsan. Ada akidah, ada ibadah dan ada akhlak. Ada bab kepercayaan, ada bab amalan dan ada bab kebersihan dan penyempurnaan jiwa. Tiga-tiga ha, tu biar lengkap dalam ilmu kita Ilmu agama kita Apabila didesak Maka ahli fikih itu akan menjawab Aku menghabiskan waktu Mempelajarinya kerana fikah itu agam, Ilmu agama Dan fardu kifayah ha, Jadi bila ditanya uh, Akhirnya dia kata Aku dah habis masa banyak dah belajar Takkan aku nak Aku nak biarkan saja ilmu yang aku pelajari ini jadi debat that is not the issue kita. Kita kita jawablah kan. That is not the issue memanglah kamu belajar panjang. Sama juga kamu belajar apa? Engineering. Kan bertahun-tahun pergi Amerika, pergi uh, UK buat engineering. Pergi Jepun. Pelajar-pelajar kita pergi Jepun. Zaman saya ke sana dulu. Lama dah. Saya ingat dia orang kata sejuta nak apa? Nak biayai seorang pelajar kita pergi sana banyak duit tu habis. Tapi kalau dia seorang muslim, fine ilmu engineering itu akhirnya dapat membantu dia untuk kerja, mencari rezeki. Tapi sebagai seorang muslim, dia tetap nantinya ada benda yang lebih utama yang dia kena tahu. Yaitu fardu ain. Dan fardu ain inilah nantinya yang akan dibawa bertemu Allah Subhanahu wa taala yang ilmu fadzuk kifayah tadi alhamdulillah dapat menyelamatkan kita di dunia ini tapi jangan lupa dunia sementara akhirat itu selamanya akhirat itu abadi kalau sana tak lepas menyesal kita sini tak lepas menyesal juga tapi paling kurang masih boleh hidup lagi tapi kalau tak lepas di sana menyesalnya tidak berkesudahan ia mengelabui, mengelabui dirinya dan orang lain pada mempelajarinya ha, jadi maknanya boleh belajar fekah apa semuanya tak ada masalah tapi jangan habis masa ke situ sahaja sampai kita dah lupa keutamaan-keutamaan kita dalam hal-hal yang lain yang juga lebih penting lagi orang yang cerdik kata Imam Ghazali, tahu bahawa kalau adalah maksudnya melaksanakan perintah Fardu Kifayah tentu didahulukan Fardu Ain ha, kan Kalaulah hukum fiqah yang detail-detail tu fardu kifayah. Yang utama tu fardu ain lah yang yang kita nak solat nak apa tapi nak tahu terperinci hukum hakam itu dia dah jadi fardu kifayah. Maka tak semua orang wajib tahu. Sudah tentu kata Imam Ghazali yang tu dah tak tidak sepenting ilmu yang fardu ain, ilmu membersihkan jiwa untuk kita benar-benar dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu. Ha. Berapa banyak negeri yang tidak berdoktor. Ha, ini ini bukan apa. Uh, Mangazali nak, nak cuba kata, kalaulah kamu bercakap tentang fardu kifayah, detail tentang fikih itu, ada lagi fardu kifayah lain yang sepatutnya kita tumpukan dia kata, macam perubatan. Ni zaman Imam Ghazali eh, zaman Imam Ghazali ni tahun 1100. Sebab Imam Ghazali wafat meninggal dunia 1111 abad ke-12 lah abad ke-12 ha, pada masa tu pun sudah ada perubatan sudah ada ilmu perubatan tapi mungkin tak hebat tak seramai macam hari ni lah ha, sebab itu Imam Ghazali kata berapa banyak negeri yang tidak ada doktor selain dari orang zimmi ha, zaman Imam Ghazali pun orang bukan Islam yang hebat dalam kedoktoran ni mungkin orang Yahudi mungkin orang Nasrani yang pada ketika itu juga mahir dalam hal-hal ilmu-ilmu fardu kifayah. Orang zimmi ini, orang maknanya orang zimmi ini dalam dalam fikih uh, fikir daulah ialah orang yang duduk dalam negara Islam, dalam pemerintahan Islam tapi dia membayar cukai, jizyah, cukai. Dia dilindungi, dia harus dilindungi oleh kerajaan Islam dan diberikan hak-haknya tapi pemerintah Islam itu uh, harus menjaga kemaslahatan orang-orang zimmi ni, orang-orang yang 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 duduk di bawah pemerintahan Islam tapi bukan Islam. Orang zimmi ini menurut hukum fiqh tidak dapat diterima menjadi saksi mengenai hal yang menyangkut dengan kedoktoran. Maksud Imam Ghazali perlu ada doktor-doktor Islam untuk menjaga kemaslahatan orang-orang Islam dalam hal kesihatan, perubatan dan lain-lain. Contoh hari ini macam orang-orang apa di hospital, doktor-doktor yang nak menerima kelahiran ni. Kelahiran anak-anak perempuan kita, kelahiran cucu-cucu yang perempuan yang pergi hospital yang lelaki. Yang lelaki pula bukan Islam pula. Ha, kan itu tidak kena kan tidak kena dengan adab dan hukum Islam juga sepatutnya biarlah orang paling kurang orang perempuan yang menerima ataupun yang jaga anak kita ke cucu kita yang lahir itu ha, itu fardu kifayah itu mesti ada tu kelompok yang menjaga kemaslahan. itu fardu kifayah dalam Imam Ghazali pun dah ada dah problem ni jadi Imam Ghazali nak kritik tadilah, duk sibuk dengan fiqh apa semua tapi itu tu orang orang-orang Islam yang lahir diterima oleh doktor-doktor zimmi orang kafir itu kamu tak sibuk ke? Kamu tak cuba uh, ramaikan ataupun tumpukan terhadap hal-hal itu? Kemudian tidak seorang pun dari orang Islam kami lihat bekerja dalam dalam lapangan kedoktoran. Mungkin zaman Ghazali itu kritikal lah. Kalau bab-bab Orang Islam ni duk sibuk tentang fiqh, tentang apa semua yang hal-hal kedoktoran ke apa semua ni lah bagi dekat zimmi ni, bukan orang-orang yang bukan Islam. Mereka berlomba-lomba. Ha ni orang, orang Islam pula kata Imam Ghazali berlomba-lomba kepada ilmu fiqh. Lebih-lebih masalah khilafiyah. Ha tadilah masalah yang khilaf ini boleh ke tidak ini tak boleh ijtihad ini, ini mazhab dan lain-lain lagi dan perdebatan Negeri penuh dengan ulama fikih. Uh, ulama fikih terlalu ramai yang bekerja mengeluarkan fatwa dan memberi jawapan dari peristiwa-peristiwa yang terjadi. Wahai kiranya bagaimana ahli-ahli fiqh agama memurahkan waktunya mengerjakan fardu kifayah yang telah dikerjakan oleh satu golongan. Ha, uh, maknanya dah ramai sangat dah yang bercakap tentang fiqh ini. Tak payahlah sibuk pergi kepada fardu kifayah yang lebih utama seperti kedoktoran tadi kata Imam Ghazali. Dan mengabaikan yang tak ada orang bangun mengerjakannya. Adakah ini mempunyai sebab tertentu? Hanya pengetahuan kedoktoran itu tidak mudah mencari pengurus harta wakaf, harta wasiat, pengawas harta anak yatim, menjadi hakim dan pemerintah terkemuka dari teman sejawat dan berkuasa menghentam lawan. Ha, maknanya kalau orang fikih ni macam hari ni pun kalau pandai fikah ni saya dulu mengajar di universiti. Ha, mengajar pengajar Islam. Saya mengajar Usuluddin. Usuluddin ni akidah lah. Tapi Jabatan Usuluddin ni tak ramai student nak masuk. Yang ramai masuk fikah. Jabatan fik. Ha ni saya punya isu lah ni juga sebab saya seronok baca ni. Kenapa macam tu? Sebab bidang fiqah ni kalau masuk dan graduate, dia boleh jadi penasihat syariah. Dia boleh kerja di bank, dia boleh kerja mufti, dia boleh kerja itu dan ini. Yang semuanya dekat dengan pemerintahan dan banyak ganjarannya. Akidah? Nak kerja apa? Sebab tu bila student baru masuk, bila fiqah ni sedap lah briefing yang lecturer boleh bagi kan kepada student-student baru. Kalau kamu masuk departemen kami, graduate boleh jadi apa penasihat syariah. Akidah ni saya kata apa benda kita nak kempen dekat budak-budak ni. Lala saya kata kalau kamu masuk kami penjabatan kamu dapat syurga. Dan kamu akan jauh dari neraka. Yalah itulah akidah boleh aja Kan? Beriman kepada Allah. Beriman kepada hari akhirat InsyaAllah kalau iman itu betul Dapat masuk syurga ha, Lagi mahal kan Lagi mahal dia punya tu Tapi masih tak ramai Masih ramai yang masuk Jabatan fiqah Tiga minit lagi ya nah, ha, Tak apa saya pun nak ambil dah ha, Jadi itulah kalau kita nak tahu dia punya Isunya isu yang sama sahaja Bermula daripada Imam Al-Ghazali Hampir seribu tahun dulu Sampailah hari ini Bab agama ini Hal-hal yang lebih mendekati dunia itu lebih diminati. Tapi ini tidak memburukkan ilmu fiqah. Eh? Ilmu fiqah itu penting untuk hal-hal hukum hakam yang kita sebut tadi. Tetapi kalau ditekankan hingga melupakan aspek-aspek lain dalam agama itu yang bahaya kata Imam Ghazali. Sampai orang berpusu-pusu semua ke sana. Tetapi melupai hal akidah, melupai hal jiwa, hal hal membersihkan hati ah yang itu yang yang bahaya dan memang ada kecenderungan itu sebab kalaulah satu bidang itu memang mendapat ganjaran yang banyak lumayan dah pasti ramai yang yang suka kalau mereka boleh memelihara jiwa hati tidak terpengaruh dengan habuan-habuan itu tak apa tapi kalau hanya memikirkan tentang habuan-habuan namanya ilmu agama tetapi akhirnya agama itu digunakan untuk mendapat habuan keduniaan itu yang paling bahaya itu yang paling bahaya jadi jadi sebab itu Imam Ghazali uh, amat kritis eh? dia dia amat uh, kuat kritikannya terhadap kelompok-kelompok yang dia kata amat ekstrim dalam menekankan bidang zahir ini bidang fikih ini tanpa uh, menekankan hal-hal yang penting dalam agama yang lain-lain dan mengabaikan yang tak ada. Hanya pengetahuan kedoktoran itu tidak mudah. Saya dah sebut tadi, insya-Allah kita berhenti kat situlah. Sebab ah uh, seminit saja lagi. Insya-Allah nanti kita sambung uh, pertengahan muka surat ke 100 ya. Eh? Bila tak tahu. Bulan depan dah Ramadan eh. Lepas Syawal nanti insya-Allah kita sambung balik. والله اعلم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين والركن فهم النبيين بجاء خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا الصراط المستقيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين